Hello, welcome back to my channel. So few days ago, I joined giveaway from Cat's Cuff, and oh my god, I won a gift box with 5 pieces of bowl, yay! So here's a short video of unboxing. The packaging is super adorable, and I love the cat so much. Look at that! Also, I got some card with cute messages on it. I choose these colors for my hijab, and they look so beautiful. Put akan buat some bowl tutorial. Sorry kalau macam tak jadi sebab dah lama tak pakai bowl. Okay, first look ni sumpah senang gila. Korang just naikkan belakang tu dekat atas kepala. Oh my god, I look so weird. And lilitkan dekat leher macam tu. It's up to you nak sama panjang ke or nak sebelah pendek sebelah panjang, but time ni put pakai sebelah pendek. Okay, tu je, senang kan? Okay, kali ni kita pin dekat bahagian dalam. So lagi secure. Selalunya kita pin dekat luar kan, tapi kali ni lain sikit sebab kita nak buat loose macam shawl dan naikkan dekat atas. Cara dia sama je macam yang tadi, but kali ni kita lain sikit. Kita akan ikat dia kat bahagian depan, nampak tak? Okay, kita ikat macam-macam mana pun. Yang penting after korang ikat tu, korang labuhkan sikit supaya tak nampak sangat. And just adjust dia punya awning tu. Tak kisah, tak on point pun tak apa, sebab nak nampak loose. And then final look. Third look ni pula, make sure sebelah panjang sebelah pendek. And yang panjang tu letak kat atas, korang pin dekat atas kepala. Okay, pin elok-elok. Then yang bahagian pendek tu korang boleh naik ke atas bahu macam biasa. Or kalau korang nak nampak lagi casual, korang boleh naikkan kat bahu, letak ke belakang macam tu. Pus ke buat macam ni. Tapi make sure kalau korang nak labuh, labuhkan lah. Adjust macam mana korang nak, betulkan awning and dah siap. So itu je lah. Simple kan? Dah siap. Yang ni pula, korang sebelah tu pendek gila and sebelah lagi panjang gila. Ni macam feminine look gitulah. Memang sesuai lah kalau korang jenis feminine. And yang panjang gila tu naikkan dekat atas kepala macam pakai shawl. Okay, adjust sikit-sikit. Memang sebiji macam shawl lah. And then korang pin guna satu peniti, pin dekat tepi tu. Tak kisahlah korang nak pin atas ke bawah ke. And then betulkan sikit. Dah siap. See? Nampak macam pakai shawl kan? Done. Okay, yang ni sebelah pendek sebelah panjang. And make sure before korang start tutorial ni, korang naikkan atas kepala dulu macam tu. Dan bahagian pendek tu bawa ke belakang, masukkan dalam baju macam tu. Oh my god, look at my face. Ya, lighting dia tak berapa okey sebab mendung, but never mind. Okay, korang adjust dulu sikit. And yang panjang tu korang naikkan atas tu and macam ikat, faham tak? Okay, nampak tak tu? Korang betulkan supaya tak nampak pin. And then settle. Dia nampak macam malas-malas gitu, tapi style. Korang jangan lupa dapatkan bawal flow ini from Cat Scarf. Okay, thank you.